Bahasa Melayu Citra Bangsa Berdaulat Pepatah ada mengatakan Hilang bahasa, lenyaplah bangsa Sekalung apresiasi buat saudara peneraju acara Barisan kehakiman yang arif lagi bijaksana para juri yang berwibawa, warga dewan penuh berkarisma seterusnya. Sidang hadirin yang dirahmati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum layar menuju ke muara, sebelum kata membelah bicara, izinkan saya menginterprestasikan tajuk pidato saya yang berbunyi Bahasa Melayu Citra Bangsa Berdaulat agar hadirin terbuka mindanya. Hadirin warga dewan sekalian, bahasa Melayu citra bangsa berdaulat menurut Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka edisi keempat bahawa bahasa Melayu menjadi gambaran milik mutlak sesuatu bangsa yang mempunyai kuasa atau kedudukan tinggi sebagai identiti kebangsaan. Sesungguhnya bahasa menunjukkan jati diri bangsa. Bahasa melambangkan bagaimana sesuatu bangsa itu menggunakan bahasa sebagai alat komunikasi, perpaduan untuk saling memahami dan bahasa itu digunakan sebagai bahasa ilmu sesuatu bangsa kekuatan bahasa itu menunjukkan kuatnya tamadun bangsa itu bahasa juga menjadi ciri pengenalan dan identiti bangsa sebagai contohnya orang Jepun sentiasa menggunakan bahasa ibunda mereka walaupun di peringkat antarabangsa kerana bagi mereka bahasa citra bangsa berdaulat hadirin warga dewan sekalian Lantaran itu, saya tampilkan indikator saya yang pertama di bawah kata kunci bahasa jati diri bangsa. Bahasa berperanan sebagai perakuan kejati dirian sesuatu bangsa demi memenuhi maksud kemajuan mengikut acuan sendiri. Di negara kita, Bulan Bahasa Kebangsaan atau BBK telah dilancarkan pada tahun 2009. Tujuan utama BBK adalah untuk memantapkan, memperkukuhkan, juga mempamerkan jati diri dan citra bangsa Malaysia serta menyemarakkan peranan bahasa kebangsaan sebagai tonggak pembinaan negara bangsa. Mantan Menteri Pendidikan Datuk Seri Mahdi Khalid berkata, bahasa kebangsaan akan menentukan identiti sebenar bangsa Malaysia sejati yang setia pada negara. Beliau berkata, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan sama fungsinya dengan ikon yang melambangkan identiti negara seperti lagu kebangsaan dan bendera kebangsaan. Di rantau ini pula, Indonesia dilihat berjaya menyatu padukan rakyat peribumi yang dikatakan terdiri daripada sekitar 1,500 suku yang menuturkan ribuan bahasa yang berlainan. Bukan itu saja, iaitu rakyat Indonesia didapati fasih berbahasa ibunda mereka. Bangga, sayang, serta setia pada bahasa Indonesia sesungguhnya bahasa menunjukkan jati diri sesuatu bangsa. Hadirin warga Dewan sekalian, saya tampilkan indikator saya yang kedua di bawah kata kunci bahasa perpaduan bangsa. Sebagai rakyat Malaysia, kita seharusnya menggunakan dan memartabatkan bahasa Melayu di serantau Malaysia. Sebagai seorang pelajar di sekolah dan menara gading pula, kita seharusnya mengeksploitasikan bahasa Melayu agar dapat menarik minat kaum-kaum lain mempelajari bahasa Melayu dalam akta pendidikan 1996 yang telah menggantikan akta 1961 pada bahagian 17 melalui judul bahasa kebangsaan sebagai bahasa pengantar utama ditegaskan bahawa bahasa kebangsaan hendaklah menjadi bahasa pengantar utama di semua institusi pendidikan dalam sistem pendidikan kebangsaan Setelah sekian lama, semenjak 1957 lagi, bahasa Melayu diberikan peranan sebagai bahasa perpaduan dalam konteksnya sebagai bahasa kebangsaan. Apabila semua masyarakat bertutur dalam satu bahasa yang sama, maka Allah bisa tegal biasa dan akan bercambah rasa cinta akan negara. Rekod kecemerlangan bahasa Melayu sebagai lingua franca dan bahasa penyatu tidak seharusnya diketepikan. Lebih-lebih lagi apabila penggunaannya diiktiraf oleh Perlembagaan Persekutuan dan diakui sebagai atma kepada keutuhan bangsa. Hadirin warga Dewan sekalian, saya tampilkan indikator saya yang ketiga di bawah kata kunci Bahasa Tamadun Bangsa bahasa melambangkan identiti kebangsaan sesuatu bangsa atau negara secara unik. Bahasa biasanya digunakan dalam wacana politik dan undang-undang dan ditetapkan sebagai kerajaan negara tersebut. Menurut Profesor Datuk Dr. Tio Kok Siong, Fellow utama di Universiti Kebangsaan Malaysia atau UKM kuasa bahasa ini telah terbukti pada sepanjang sejarah manusia di dunia. Misalnya, pada zaman purba, Maharaja Shihwanti telah berjaya menggunakan bahasa dalam bentuk sistem ejaan dan tulisan untuk menyatupadukan rakyat Cina yang bertutur dalam pelbagai bahasa yang tidak sama. Begitu juga pada zaman moden, bahasa khususnya bahasa kebangsaan digunakan sebagai alat perpaduan. Hal ini terbukti berjaya di barat seperti bahasa Itali dan Jerman adalah dua contoh di Eropah yang sering disebut-sebut. Profesor Datuk Tiok Kok Siew menyifatkan bahawa negara perlu membina tamadun bangsa Malaysia agar dapat melahirkan rakyat berjiwa Malaysia sudah terang lagi bersuluh kekuatan bahasa itu menunjukkan kuatnya tamadun bangsa itu hadirin warga dewan sekalian akhir kalam dapatlah saya simpulkan bahawa bahasa Melayu citra bangsa berdaulat kerana melalui penggunaan satu bahasa yang sama berupaya memupuk perpaduan kaum dan sikap berkerjasama agar mengekalkan kestabilan dan keharmonian tanah air. Oleh itu, sama-samalah kita memperkasakan bahasa Melayu agar dapat menjadi sebuah bangsa yang berdaulat. Sekian. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.